Alright, so now let's look at midpoints. Kita dah belajar pada distance and then we go to midpoints. So midpoints, daripada perkataan itu saja kita tahu dia bermaksud middle point. Okay, point yang berada di tengah-tengah. So learning standard yang pertama, we have to explain the meaning of midpoint between 2 points, di antara 2 points on the Cartesian plane. So bila midpoints di antara 2 point. So bila ada 2 point, so of course saya akan ada satu garisan. And then saya ada 2 point. So for example, my point is P and Q. So midpoint akan berada di tengah-tengah. Dia akan potong ni kepada 2. So dia jadi R lah. Okay. Di mana PR akan sama dengan RQ. So apa kita tulis adalah PR is equals to RQ. So bila dia tulis macam ni, dia refer kepada distance dan R, R ni akan jadi midpoint. Okay. Very simple. Tu je kena ingat. Okay. So pergi kepada example. So P is the midpoint of the straight line AB. Determine coordinates P. So kat sini saya sengaja je bagi soalan ni kerana kalau kamu tengok AB dia garisan yang condong. So macam mana kita nak determine coordinate P? Okay, P is the midpoint. So apa yang kamu boleh buat bila dapat garisan condong AB macam ni, kamu kena gunakan vertical distance dan horizontal distance dia. Okay, first tengok kat vertical distance. So vertical distance kat sini adalah AC. So AC ada berapa kotak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So daripada sini, kamu buat garisan yang memotong 6 kotak ni kepada 2. So jadi 3, 3. So dia akan potong kat sini. Okay. Kemudian kamu ambil horizontal distance which is CB. Okay. 1, 2, 3, 4 dan buat benda yang sama. You divide CB into 2 equal length. Okay, so jadi kita akan potong jadi 2. So di mana point garisan 2 ini bertemu? Point of intersection. So point of intersection inilah kita punya midpoint. Okay, di mana dia adalah point of intersection. Okay. Bukannya main-main tengok dekat mata, oh macam ni kat tengah-tengah. Bukan. Bukan main agak-agak Kamu kena ada cara. So based on horizontal distance and vertical distance, kamu buat garisan macam ni. So bahagikan horizontal dan vertical distance kepada 2. So the point of intersection for these two lines, merah dan biru tu, dia akan jadi midpoint. Okay, so this is what you have to do lah. Okay, let's look at learning standard yang kedua dan ketiga. Serentak. We're going to do this together. Because learning standard yang kedua, kita kena derive the formula. So distance ada formula, midpoint pun ada formula. So formula of the midpoint between 2 points on the Cartesian plane. So selepas kita dah tahu formula, kita kena determine the coordinates of midpoint. Kita kena cari ataupun kita kena calculate. Alright, dapat formula,
Dan kamu kena tahu juga untuk guna formula macam mana. Okay, let's look macam mana formula dia. Okay, contoh di sini saya ada satu Cartesian plane. X, Y, and then the origin 0, 0. Okay, and then teacher buat satu garisan. So kita buat sinilah 1, 2, 3, 4 so that you can see. Okay, so I'm gonna do one line. Supaya kamu nampak, let's do this line. Okay, for example, teacher ada satu line ini. Line ini teacher label sebagai A and B. Okay. Tak boleh kot. Kejap. I do it again. A bit easier for you guys. A dan B. Sampai sini je lah. Okay. So sekarang kita kena determine daripada sini mana midpoint dia. So kalau kamu tengok, okay, if you see, kalau kita guna cara sebelum ni dalam example 1, alright, saya punya vertical distance ada 3. Okay, so bila 3, it's a bit hard for me to divide it by 2. Takkan saya nak buat garisan tengah-tengah ni. Am I right? Okay, so bila begitu, what you have to do adalah you have to use the formula. Okay, so let's look. Now, dia begini Saya ada vertical distance, I have my horizontal distance. Seperti sebelum ni kita belajar. Di mana kita bahagikan vertical distance kepada 2, horizontal distance kepada 2 dan kita dapatkan benda itu. Alright. So, untuk dapatkan konsep yang sama guys, konsep yang sama, teacher tulis dulu dia punya formula. Ini adalah koordinat 0, 3 and this is 2, 0. And then origin saya 0, 0. Okay. Saya nak dapatkan yang di tengah-tengah. Teacher ajar sebelum ini adalah vertical distance you divide by 2. Okay. So bila vertical distance divide by 2, secara tidak langsung sebenarnya teacher dah tahu dia punya koordinat Y. Okay, koordinat Y untuk midpoint. Jadi, dalam formula midpoint, okay, kita akan gunakan konsep yang sama. Bila kamu cari vertical distance, kamu bahagikan 2. Kalau saya buatkan di dalam formula, adalah sebenarnya saya ambil nilai Y 3, saya tambahkan dengan 0 and then saya divide by 2. Okay, faham So sebenarnya dia adalah Y1 plus Y2 divide by 2. Okay, X pun kita buat benda yang sama. So actually divide it by 2 and then kita akan dapat X koordinat untuk midpoint. So benda yang kita buat benda yang sama juga, which is to
sum x1 plus x2 divide by 2. So, di formula yang diberi dalam textbook kamu menggunakan konsep yang sama. It's just that bila kamu ada negative values, okay, when you have negative values, so itu akan buatkan kamu jadi ada problem lah sikit sebenarnya. Okay, tapi tak apa, kita akan calculate kan. So ini kita tahu ni adalah dia punya formula. Alright. So let's look macam mana kita nak calculate menggunakan formula. So saya ada koordinat on the straight line MN. Dia nak midpoint straight line MN. So saya ada MN kat sini. So if you see, dua point saya adalah M dan N. Jadi kena tahu koordinat M and N. So M is 10, 7. N adalah 4, 1. So guna formula. Formula of midpoint adalah x1 plus x2 divide by 2. And then y1 plus y2 divide by 2. Okay, kamu kena wajib sepanjang jalan kerja perlu ada bracket ni. Dan mesti ada koma ni. Jangan lupa. Okay, lepas tu buat equal. So decide mana satu x1, y1, mana x2, y2. So ni x1, y1 saya, x2, y2. Okay, x1, 10 plus x2 is 4 divide by 2. And then y1 is 7 plus 1 divide by 2. Okay, so dapat 14 divide by 2, 8 divide by 2. So jadilah dia 7, 4. Okay, jadi ini adalah midpoint. Kenapa dia dalam bentuk koordinat? Kerana nama pun ada perkataan point. So point adalah koordinat. So final answer mesti dalam bentuk koordinat. So dia berada di 7. So kat sini 7. And then dia berada di 4. So naik atas ni. Kat graf tu sepatutnya 4 kat situ. So you see ya. Itu saja penggunaan dia. Okay. Let's look at example 3. Example 3 ni saya sekalikan dengan learning standard yang terakhir bagi hari ini. Iaitu kita nak solve problems. Okay. Midpoint senang. Bila distance dia agak terkeliru sikit kerana dia ada square root for you guys lah. But midpoint dia practically tambah dan bahagi saja. Okay. Tadi dah straightforward. So the diagram shows the line PAQ on a Cartesian plane. A is the midpoint for the line PQ. So A midpoint. So bila dah tahu, automatically tolonglah buat simbol yang menyatakan A itu adalah midpoint. So sekarang dia suruh determine the coordinates of P. Alright, so example sebelum ni, example 2, dia bagi kamu koordinat P, koordinat Q, kamu kena cari midpoint. So sekarang solving problems, dia bagi midpoint, dia bagi satu point, so dia suruh cari satu lagi point. So guna formula yang sama, tapi decide dulu apakah koordinat dia. Koordinat A is 0, 2. Koordinat Q is 2, 0. So P, I don't know, I just put as X, Y. Okay. Alright, so guna formula of midpoint. Sebab dia dah bagi midpoint, that is your clue. So midpoint equals to X1 plus X2 divided by 2.
y1 plus y2 divide by 2. Okay, so dalam midpoint, just substitute midpoint A tu. So dia akan jadi 0, 2 equals 2. So sekarang you have to decide which one is x1, y1, which one x2, y2. So saya letak ni Q ni sebagai x1, y1. P akan jadi x2, y2. Okay. So x1 is 2 plus x divided by 2. y1 0 plus y divided by 2. Okay, dah dapat macam ni. You buat comparison. Apa maksud comparison? Kat sini ada koma kan? Okay, jadi comparison adalah 0 is equal to ni. Kita tulis. So 0 is equal to 2 plus x divided by 2. Okay, and then satu lagi kita buat comparison untuk yang kedua. 2 dia samakan dengan 0 plus y divided by 2. Okay, dah dapat begitu, kamu kena solve separately. Separately kena solve untuk dapatkan nilai x dan y. Okay, kita pergi kepada nilai x dahulu. Eliminate denominator. Okay, saya rasa nanti saya kena buat satu extra class pasal algebra. Macam mana kita nak eliminate denominator? Okay. So, denominator merujuk kepada apa-apa nombor di mana fraction dia berada di bawah. So, dalam kes ni dia adalah 2 kat bawah. Yang ni. Yang ni denominator. So, bila kamu nak eliminate denominator, perkara pertama, I always teach all my students, kamu kena tengok equation ini dan tengok numerator. Sekiranya numerator ini ada tambah tolak, saya kena letak bracket. Macam ni. So dalam kes ni dia ada tambah tolak. Kalau dia tak ada tambah tolak, tak perlu buat. Okay, itu step pertama. Step kedua adalah saya kena darabkan keseluruhan equation dengan apa denominator saya. So denominator saya sekarang adalah 2. So darabkan the whole equation dengan 2. So bila darab semua dengan 2, maksudnya adalah kamu kena darab expand. Okay, so dalam case ini, bila kamu buka bracket dia, kamu kena darabkan dengan kosong dan kamu kena darabkan juga dengan fraction. Okay, so untuk saya tahu ataupun kamu tahulah, sebenarnya fraction tu sebenarnya ada 1 ke 2 term kat dalam tu. Okay, dalam kes begini, ada banyak lagi penerangan dia. So kita tak nak buat hari ni. So itu next class, bila saya buat kelas tambahan open class, who wants to attend, you can attend. Okay, so far I just buat secara roughly. Kamu kena expand, masukkan. So what it means here adalah dia akan jadi 2 times 0 equals to 2 times 2 plus x divided by 2. So dekat sini, we can eliminate denominator. So you will get 2 darab kosong, kosong equals to 2 plus x. And then saya tak nak plus 2, minus 2, sebelah kiri pun minus 2. So x is equals to negative 2. Okay, untuk y, you do the same thing. So 0 plus y,
Saya tak buat bracket sebab apa-apa yang tambah kosong dia akan dapat balik benda dia. Okay. So dia akan jadi 2 darab 2 equals to 2 times y over 2. And then dekat sini kita simplify. So jadilah y equals to 4. So jadi koordinat untuk P is actually negative 2, 4. Itu dia. Okay. So markah ni berada kat sini guys. Ini satu markah. Ini satu markah. Kemudian bila kamu pecahkan dia kepada 2, salah satu ini akan jadi markah confirm. Ataupun dia boleh juga bagi kamu markah ekstra, dia letak ni satu markah, ni satu markah. Tapi selalunya dia akan letak salah satu sahaja. Okay. Kemudian kamu simplify, berkemungkinan dapat satu markah. Dan finally koordinat P ini adalah satu markah. So in total you boleh dapat sehingga 4 atau 5 markah. 5 markah tu sangat bermurah hatilah cikgu kamu tu. Kalau saya mungkin bagi 3 atau 4 markah sahaja di sini. Okay. So ingat ni markah pertama. So wajib tulis. Kemudian di sini pun ada markah. So wajib tulis. Okay. Bila tak pasti ke atas. Contoh ke atas ni tak pasti. Contoh X ni saya tak pasti. Tapi Y ni saya confirm. Dia macam ni. Jadi tak apa. Berkemungkinan kamu akan hilang markah kat sini. Tetapi bila kamu asingkan dia ni. Sekurang-kurangnya untuk Y ini kamu betul. Dapatlah satu markah. Sekurang-kurangnya. Okay. Alright. So let's look at example 4. This is the last example for today. So example 4 tidak ada gambar rajah. It's just wordings. Okay, example 4. Point P is the midpoint on the straight line KL. Okay, jadi sekali lagi saya kata buat sketch. Buat satu sketch. Okay, saya mungkin ada satu garisan KL. And then saya ada point P di mana P adalah midpoint. Okay. Given coordinates of K, dibagi K negative 3, 12. And coordinates of P is 2, 9. So calculate the coordinates of L. Okay, so kamu nampak example 3 and example 4 sebenarnya sama. Cuma example 4 dia tak ada gambar rajah. But there is no problem. You can sketch on your own. Okay, dah dapat gambar rajah. I need to find coordinates L. So benda yang sama. Midpoint equals to x1 plus x2 divide by 2. y1 plus y2 divide by 2. Okay, so midpoint tu nak gantikan dengan koordinat mana satu? Guys? Nak gantikan dengan koordinat mana satu? P. P, dengan koordinat P So 2, 9. Okay. So K tu kamu nak jadikan dia x1, y1 ke x2, y2? Nak jadikan dia x1, y1 ke x2, y2? X1, Y1. Okay, so nak jadikan x1, y1. Okay, ni yang saya cakap lah. Kalau sesiapa yang nak letak dia sebagai x2, y2, tak ada masalah. Okay, cuma saya prefer dia jadi x1, y1 sebab nanti bila kita substitute masuk, dia akan berada di hadapan. So nampak macam proper sikit lah.
Tapi tak ada masalah kalau kau dia nak jadi X2, Y2. So L akan jadi X2, Y2 lah dalam kes ni. Okay. So gantikan X1 negative 3 plus X divided by 2. Y1 12 plus Y divided by 2. Okay, dah satu markah. Okay, saya akan panggil nama. Saya akan panggil nama. Apakah equation bagi X saya daripada midpoint ni? Okay. Apakah equation bagi X berdasarkan midpoint ni? Alright. Let's see. Okay, Johnny, Annabelle, Jocelyn. Ya, Miss. Okay, so apa equation X saya? Kita akan bahagikan kepada 2 kan? Okay, macam ni. So apa equation X saya? So dia akan jadi apa? Two. Okay, 2. So ni tak boleh lagi ni. Jangan tutup mic. Kamu kena buka mic tu. Equals to negative 3 plus X Okay. over 2. Alright, good. So that's it. So itu adalah equation X yang pertama. Alright, thank you Johnny. Alright, saya nak equation untuk Y. Equation untuk Y. Zuraiza. Yes, Miss. Okay, equation Y saya berapa? 2 2 equals equal 12 plus Y Mhm. equals to 2. Bukan. Okay, Oh ya. apa yang salah? Betul lah, Miss. Betul. So ini? Ya. So 2 equals to 12 plus Y. Ya, lepas tu Lepas tu? apa yang garis, Miss? Divide. Iya. Divide by 2. Divide by 2. Okay, tu dia. Alright. So saya minta Intan Shakira. Betul ke ni? So saya dah kata tadi X betul. Y ni betul tak? Betul. Okay. Betul. Ya. Okay. So, Iqbal. Betul ke? Iqbal Hakim. Ada ke tak ada kat situ Iqbal? Izan? Ya, Miss. Okay. Betul ke tidak? Betul, Miss. Salah, Miss. What? Salah. Kat mana salah? 2. Kat 2? 2 yang mana satu? Sebelah kanan ke sebelah kiri? kiri. Kiri. Okay. Alright, good. Thank you. Iqbal mana Iqbal?
Okay, Irfan. Yes, Miss. Okay, 2 ni salah. Nak gantikan dengan apa? 9. 9. Okay, thank you. So, Iqbal ni mana? Nanti saya akan tanya dekat mana. Okay. So, Zuraisha ni 9 sebenarnya. So, kenapa 9? Sebab kita buat comparison. Kita buat perbandingan. So, 2 mesti dengan yang kat depan. Jadi, yang kat belakang, dia mestilah dengan 9. Okay, Zuraisha. So, kena tengok balik. Okay, Miss. Okay, so lepas tu kita akan simplify. So, kita buat X dahulu. Buatkan rumah dulu. And then darabkan dengan denominator iaitu 2. So jadilah 2 darab 2 sama dengan 2 darab negative 3 plus X divide by 2. So denominator ni boleh potong. So dia jadi 4 equals to negative 3 plus X. And then kita nak buang negative 3. Kita plus 3. Sebelah kiri plus 3. So X will be 7. Okay, buat benda yang sama dekat sebelah kanan ni untuk Y. So still multiply dengan 2. So jadi 2 times 9 equals to 2 times 12 plus Y divide by 2. Okay, so simplify denominator. So 18 equals to 12 plus Y. And then 12 ni saya tak nak. So saya kena tolak 12. Sebelah kiri tolak 12. So 18, 18 minus 12, 6 equals to Y. So Y equals to 6 lah. Okay, jadi koordinat for apa dia tadi? L. So L akan jadi 7, 6. Okay. Itu dia. Alright, so ada soalan tak? If you have questions, you may raise your hand so that I can see. Okay, tak ada Baik, so hari ini kita dah cover 4 learning standard. Okay, perkara pertama kita start dengan explaining the meaning of midpoint. So midpoint berada di tengah-tengah. Okay, so bila kamu nak menentukan di manakah midpoint, pastikan vertical dan horizontal line kita bahagikan kepada 2. So dia berada kat tengah-tengah tu. Okay, so point of intersection will be the midpoint. And then kita belajar pasal formula of midpoint. And then cara nak guna formula tersebut. Okay, so sebelum gunakan formula ni, pastikan kamu dah label mana satu X1, Y1, X2, Y2. Baru masukkan. So sentiasa ingat, since dalam formula dia dah ada bracket dengan comma. Kamu kena buat bracket dan comma ni dari mula sampai habis. Jangan lupa, jangan tinggalkan bracket. Okay, ini comma bukan titik. Comma. Kenapa? Ni merujuk kepada point ataupun koordinat. Jawapan akhir mesti juga dalam bentuk koordinat. Kamu bagi tak ada bracket ataupun tak ada comma ataupun tidak ada dua-dua, jawapan kamu tidak akan diterima. Okay. Kemudian the last learning standard is solving problems. So solving problems ni practically kita belajar bila mana midpoint diberi, kamu kena cari point yang lain. So bila macam tu, kita akan buat comparison. Still guna formula, still substitute semua point. Tetapi disebabkan dalam point itu adanya unknown ataupun algebra,
So jadi kita kena compare dan jadikan dia dalam dua. Ni satu X, satu Y. So simplify separately, dapatkan nilai X dan Y. Jawapan akhir mesti ditulis dalam bentuk point. Okay. Alright. So sama juga dengan example 4. Cuma example 4 tidak diberi diagram. So you have to sketch your own diagram. Supaya kita faham. Bukannya gambaran dalam kepala saja. Tolong tulis. Supaya kamu nampak. Dah sketch, pastikan kamu check balik soalan tu. Betul tak yang kamu sketch tu? Okay, jangan percaya membuta tuli. Recheck again. Okay. So kita belajar juga macam mana nak eliminate denominator. Please remember. Okay, I don't want any careless mistakes. Ada masalah dengan tambah 3, tolak 12. Tolong PM saya secara separate. Supaya saya boleh buat kelas mini ataupun intervensi sekejap dengan anda. Okay. So with that, habis topik midpoint, subtopik midpoint. So ini adalah homework for today. Okay.